Penyokong BN di Tanjung Piai mengakui terkejut apabila Najib Razak diarah membela diri dalam kes SRC International. Namun pengundi ini berkata ia tidak akan menjejaskan sokongan mereka terhadap parti itu dalam PRK di kawasan parlimen itu yang akan berlangsung Sabtu ini. Polis mengingatkan parti dan calon bagi PRK Tanjung Piai agar menjaga emosi penyokong masing-masing ketika tempoh berkempen. Pihak berkuasa mahu mengelakkan provokasi tercetus dalam suasana kempen yang semakin hangat. Veteran UMNO Tengku Razali Hamzah mendakwa Dr. Mahathir tidak akan menyerahkan jawatan Perdana Menteri kepada Anwar Ibrahim. Dakwanya, Dr. Mahathir tidak mempercayai Presiden PKR berkenaan dan akan meneruskan tugas sebagai Perdana Menteri selagi kesihatannya mengizinkan. Sarawak bersedia memulakan sesi pengajaran mata pelajaran sains dan matematik dalam bahasa Inggeris kepada semua murid tahun 1. Ia akan dikuatkuasakan di lebih 1,000 sekolah rendah kebangsaan seluruh negeri itu mulai 1 Januari tahun depan. Menteri Pendidikan Sains Penyelidikan Teknologi Sarawak Michael Manning Jawang berkata sebanyak RM11 juta dibelanjakan kerajaan negeri bagi membuat persiapan berkenaan. Kerajaan negeri juga turut melatih lebih 2,800 guru sebagai persediaan. Peguam yang gagal mencabar satu sekolah vernacular di Mahkamah Persekutuan akan membawa kes tersebut ke Mahkamah Tinggi. Khairul Azam yang juga naib Presiden Parti Bumi Putera Perkasa Malaysia memfailkan usul mencabar kuasa Kementerian Pendidikan mewujudkan sekolah jenis kebangsaan di Malaysia. Beliau mengemukakan hujah mendakwa penubuhan sekolah itu bertentangan dengan Perlembagaan Persekutuan. Saman itu menamakan Menteri Pendidikan dan Kerajaan Malaysia masing-masing sebagai defendant pertama dan kedua.